Assalamualaikum guys, welcome back to my channel. Okay, so sebenarnya je nak beritahu korang, Benin dah lama dah, cuma tak kesampaian sebab kesentukan masa. So hari ni Ija cuti, kelas Ija pun pagi je, dia settlekan semua benda apa yang patut semua pagi tadi. And then dia tidur sekejap, lepas tu now dia dah fresh balik untuk cerita dekat korang. Ingat tak last time dia ada buat video college kan, kat bilik college Ija tu, Ija duduk situ. And sadly dia duduk situ macam sekejap je, tak sampai setahun. And then deposit dia burn. Dia monthly dia bayar kat situ RM300.50 untuk satu bilik tu. Deposit RM900. Dia decide untuk keluar je. And then dia biarkan je deposit dia burn RM900. Daripada dia bayar RM300.50, tapi dia tak duduk situ langsung. So dia bincang dengan ibu dengan Aisyah. And then dia terus keluar daripada rumah tu. Hari tu juga dia terus bawa barang-barangnya semua pergi kedai. And then now dia dah ada cukup duit untuk sewa rumah sendiri. Sekarang ni kiranya Dija dah tak sewa bilik, tapi dia sewa rumah. Tapi jangan risau sebab rumah yang dia duduk ni dia macam kondo. So dia punya security semua okay. Kalau dapur, ruang tamu tu ada lah. So Dija rasa lagi free. And Dija duduk sini dah 4 hari masuk hari ni. And Dija rasa sangat-sangat best. Dia rasa hari Dija produktif. Dija lagi banyak buat kerja bila duduk sini compare to duduk college dulu. Sebab masa duduk college dulu, Dija memang tak suka sangat rumah tu. And then rasa macam tak ada vibes yang rajin kat situ tau. Kalau dia cakap ni je tak tahulah korang akan percaya ataupun tidak. Ija ni memang jenis yang macam lemah semangat sikit. Lepas tu yang paling Ija tak suka dekat college Ija tu sebab Ija asyik kena kacau. Ija ni jenis yang kalau ada something wrong, Ija ada insting tau. And then Ija punya body akan terus jadi panas. Kadang-kadang tu jadi sejuk gila sampai Ija punya kuku semua pucat. Bila dah selalu sangat Ija kena kacau kat situ, so Ija pun dah tak tahan dah duduk situ. Itulah nak buat macam mana kan. Lepas tu situ pun memang lift dia sangat teruk. Korang bayangkan Ija kena turun daripada tingkat 24 ke ground floor untuk pergi ke kelas. Ija kena turun daripada tingkat 24 ke ground floor untuk pergi makan. Turun naik tangga sebab lift dia rosak. Lepas tu naik bilik balik pun sama. Kena naik daripada ground floor sampai tingkat 24 naik tangga. Tu mungkin kenangan-kenangan pahit Ija di sana. And then Ija selalu kena gangguan misteri. Ija tak tahu kenapa bila Ija duduk situ je akan ada one time macam dia ada time-time dia tau. Contohnya macam pukul 2, pukul 12. Telinga je dua-dua akan berdesing kuat sangat, so dia akan jadi pekak. Dia tak ada pun construction kat situ. Tak ada pun bunyi-bunyi yang kuat yang akan membuatkan dia berdesing ke apa. Tapi telinga je akan jadi berdesing gila. Lepas tu dia punya belakang leher, belakang telinga panas. Okay, yang ni pun Ija nak cerita pun je seram. Ada satu hari tu kan, Ija nak keluar. And then dia punya lift terlalu lambat. Time tu Ija nak keluar dalam pukul 8 lebih kot, lepas isyak. Dia awal lagi Ija nak keluar pergi makan. Lift lama sangat. Memang dekat situ lift sangat-sangat slow tau. Lepas tu diorang memang tak ikut SOP. Diorang naik lift tu macam tin sardin. So Ija tak nak lah mention tempat ni kat mana. Biarkan Ija je yang tahu. And then dan bila Dija tunggu lift ni lamanya. Lepas tu pun berfikir untuk turun tangga sampai tingkat bawah sikit dan tunggu lift dia kat tingkat bawah tu lah. Konon-konon macam mungkin lift kat bawah tu dapat lagi cepat daripada atas ni, sebab dia tak naik sampai atas, dia dah naik lift dah, so terus turun. So bila Dija buka je pintu tangga tu, tangga tu memang ni tau, memang creepy. Mungkin sebab jarang orang lalu. Lepas tu sebab dia bersebelahan dengan tempat tong sampah, tempat buang sampah. Bila Dija buka je pintu tu, Ija dengar suara perempuan menangis. Suara perempuan yang menangis yang Ija dengar tu sangat jauh. Ija dengar macam sama-sama sebab bunyi dia sangat jauh. Tapi Ija sampai hari ni, sampai ke hari ni, Ija memang tak boleh describe macam mana suara rintihan dia menangis tu. Sebab sangat lembut, macam suara lunak gila. Faham tak orang menangis ni kan? Macam kita kan nangis kan bising kan. Bukan macam, bukan tau. Dia nangis macam very sayu. Bila Ija dengar tu, Ija terus sayu and Ija jadi jam. Kan korang dah buka pintu, lepas tu korang start. Lepas tu bila Ija dah sedar baik tu, Ija terus tutup pintu, Ija tunggu je lift. Time tu ya Allah, lift boleh pula lama lagi kat situ. Memang Ija dah ketar dah. Memang takut lah kan bila kita kena macam tu, kita seorang dengan belum makan daripada pagi. Lepas tu dengar pula benda-benda macam tu, memang takut gila. Lepas tu keluar je tu daripada ni college tu, pergi makan semua. Dan okay, tapi bila nak balik-balik college tu, nak balik-balik rumah, kena lalu juga pintu tangga tu. Rumah Ija dia lift dekat tengah-tengah tau. So bila keluar lift, dia terus pintu turun tangga kat sini.
pintu tong sampah kat sebelah sini. So dia memang kena lalu juga situ hari-hari. So dia pun lalu je. And every time dia balik, dia akan lari tau. Dia keluar lift dan tengok-tengok dia lari terus masuk rumah. Dia buka pintu, dia masuk. Dia lagi satu yang membuatkan dia takut sebab kat situ terlalu banyak foreigner. Lepas tu banyak-banyak, macam banyak pekerja-pekerja mining duduk situ. Banyak pekerja kontraktor semua duduk situ. So korang tahulah memang banyak gila foreigner. Dengan tak ikut SOP semua, so dia rasa takut. Time dia duduk situ memang dia jarang keluar sebab dia takut nak naik lift apa semua seseorang. Kalau dia keluar dengan sini-sini je pun, diorang akan ambil dia kat bilik. Lepas tu jadi kita turun sama-sama. Macam tu lah. Disebabkan Dijan nak buat video moving in, nampak dah berapa hari je duduk sini tapi dia tak buka-buka lagi luggage Dijan ni untuk susun dalam almari. So hari ni kita akan unboxing. Tak adalah unboxing pun. Tapi one thing yang dia suka pasal rumah ni ialah tandas dia. Lepas tu dia punya wardrobe cantik. Senang je nak susun barang-barang. Okay, yang ni hanger ni diorang memang bagi tau. Sebab sini resident. So diorang memang bagi hanger, iron, kettle. Tapi je tak pakai dia punya kettle. Sebab bila korang ambil yang fully furnished ni kan, nanti kalau apa-apa rosak, deposit akan sangkut tau. So untuk elakkan apa-apa rosak, dia guna kettle je sendiri. Sebab kat college pun dia ada kettle sendiri kan. Lepas tak tahu orang lama, orang dulu duduk sini, diorang masak apa kat kettle tu, buat apa dengan kereta tu. So benda yang selamat je lah dia guna, contohnya hanger. Hanger kalau macam ni patah, senang je nak cari kat mana kan. Hanger bersepah jual kat kedai. Bahagian almari ni dia nampak biasa, nampak biasa. Tapi korang tengok eh, tada. Dia ada lampu tau kat belakang tu. Tu yang buat dia rasa cantik lah. Senanglah nak cari baju malam-malam ke apa kan. Tak adalah lah tak nampak. So sometimes bila macam petang pun kan, bila hari hujan, dia akan jadi gelap tau kat sini. So bila ada lampu ni terang lah. Nampak cantik. Nampak macam molek lah. So guys, tanpa melengah-lengahkan masa lagi, kita akan masukkan baju dalam dia punya wardrobe. So that je akan buat timelapse. Korang akan nampak je kemas nanti. Timelapse! Guys, dia dah siap susun dah. Ni baju je yang macam dengan panjang, cardigan dengan baju swimming. Kat sini ada pool tau, tapi pool gym dia semua tutup due to COVID-19. Dekat sini pula semua seluar gym sejar, seluar tidur, seluar rumah, seluar tan, t-shirt. Dia rasa macam baju je banyak lagi kat rumah sebab kalau tak banyak gantung, sweater, sweatshirt semua. Tapi tu lah, hari tu lupa ambil kot. Tak apa. Ha, so tired. Patutnya baju je banyak lagi tau. Tapi dia rasa sebab dia terbawa semua t-shirt, so je tak bawa je punya sweatshirt, hoodie semua. Kalau tak banyak, soalnya penuh dah. Tapi maksudnya banyak lah yang je tak bawa kan. Dia bawa t-shirt je. Lagipun sekarang ni pun je memang malas pakai lengan panjang sebenarnya. Dia suka pakai t-shirt. So dekat bahagian bawah ni ada iron, ada hair dryer. Okay, yang hair dryer dengan iron ni diorang bagi. Yang iron belakang tu je punya, dia dalam kotak tak pernah pakai. So yang ni apron, towel kecil, towel besar, towel mandi lah ni. Yang Dijah punya lagi je simpan bawah sini. Ya, so ni je lah baju Dijah setakat ni. Nanti Dijah akan bawa lagi daripada rumah. So sebelum Dijah pindah sini, Dijah memang dah discuss dengan ibu Dijah, dengan Aisyah, dengan family Dijah. And diorang semua pun okay. So that ibu Dijah kata bolehlah dia bercuti kat rumah Dijah, bercuti kat rumah Aisyah. So dia boleh pilih mana-mana rumah je yang dia nak duduk. Okay, kalau korang nak Dijah buat house tour, korang komen kat bawah nak house tour. Bila komen dah cukup berapa ratus eh? Komen 500, Dijah akan buat house tour. Okay? Komen sampai 500 jumlah komen nak house tour, and then Dijah akan proceed dengan video house tour. Okay guys, so sampai sini je vlog Dijah untuk kali ni. Jangan lupa like, comment and subscribe. Bye! Thank you for watching.